Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Selamat Sejahtera Kami dari kumpulan 3 akan membentangkan pengaruh falsafah eksistensialisme terhadap gaya hidup generasi muda Berikut merupakan ahli-ahli kumpulan kami Hari ini dapat dilihat bahawa generasi muda telah mengalami perubahan gaya hidup yang lebih terdedah dan terbuka kepada kepelbagaian idea dan budaya. Hasil daripada globalisasi dan teknologi menyebabkan mereka menuntut kebebasan dalam membuat pilihan, mencari makna hidup secara mendalam dan mengekspresikan diri secara lebih autentik. Falsafah eksistensialisme menekankan bahawa manusia wujud terlebih dahulu sebelum mencipta makna, hidup mereka sendiri. Pemikiran eksistensialisme bermula dengan Soren Kierkegaard yang menekankan subjektiviti dan pilihan individu dalam menentukan kewujudan. John Paul Sartre pula terkenal dengan konsep kewujudan mendahului intipati yang menekankan bahawa setiap individu bertanggungjawab mencipta tujuan hidup mereka. Manakala Edward Camus pula melihat kehidupan sebagai sesuatu yang tidak rasional dan menekankan keperluan individu untuk mencari makna dalam ketidaktentuan itu. Exist Existence semakin relevan dalam kalangan generasi muda kerana mereka mempunyai keinginan untuk bebas menentukan pilihan hidup, mengenal identiti diri serta memilih kerjaya dan gaya hidup yang sesuai dengan keunikan mereka. Seterusnya, untuk pernyataan masalah adalah generasi muda kini semakin terdedah kepada fasafa eksistenalisme melalui buku Hindi, media sosial dan budaya pop. Fasafa ini menekankan kebebasan individu untuk mencari makna hidup mereka tanpa bergantung kepada agama dan budaya tradisional. Penerapan pemikiran ini akan mengubah gaya generasi muda ke arah individualisme dan menolak agama serta sosial. Pengaruh endovari, eh, pengaruh eksistensialisme ini akan menjadi parah apabila tidak dipandu oleh agama dan budaya. Hal ini akan menyebabkan kecelaruan identiti dan tekanan psikologi seperti berasa tidak bermakna dalam kehidupan. Kajian ini amat kurang berlaku di Malaysia dan lebih tertumpu berada di barat. Oleh itu, uh, kita haruslah membuat kajian ini untuk memahami budaya eksistensialisme dalam kehidupan untuk generasi muda adalah mengenal pasti elemen-elemen gaya hidup generasi muda yang dipengaruhi oleh pemikiran eksistensialisme. Objektif kedua, menilai kesan positif dan negatif pemikiran eksistensialisme terhadap nilai budaya dan agama dalam kalangan generasi muda. Dan ketiga, mencadangkan pendekatan pendidikan ataupun sosial bagi menyeimbangkan pemikiran bebas dengan nilai tradisional dan moral. Bahagian metodologi kumpulan kami telah memilih kaedah pendekatan kualitatif iaitu yang bersifat deskriptif dan interpretatif. Pendekatan ini dipilih untuk memberi penekanan pemahaman terhadap makna alaman subjektif manusia khususnya dalam konteks kebebasan dan keautentikan seperti yang diteraskan dalam falsafah eksistensialisme. Kedua, kaedah analisis data. Kajian ini telah meneliti pandangan nilai dan sikap generasi muda yang mudah terpengaruh dengan pemikiran eksistensialisme iaitu kajian ini tidak melibatkan uh, pengumpulan data ke lapangan. Sebaliknya, kumpulan kami telah menggunakan sumber sekunder seperti jurnal, buku ilmiah dan artikel akademik. Ketiga adalah, dah pengumpulan data yang digunakan oleh kumpulan kami adalah secara kepustakaan iaitu kaedah ini membolehkan penyelidik untuk menelusuri dan memahami bagaimana idea-idea eksistensialisme ini seperti krisis identiti, pencarian makna hidup yang dipengaruhi oleh generasi muda pada masa kini. Kesimpulannya, Metodologi ini membolehkan kajian dijalankan secara mendalam dan sibel termembantu mencapai objektif dalam memahami fenomena sosial dalam kalangan belia berdasarkan kerangka pemikiran eksistensialisme. Seterusnya kajian lepas terdapat dua karya yang saya kaji. Yang pertama ditulis oleh Aulia dan Mutu Nikesh 21. Tajuk karya ialah Terorisme dan Anak Muda. Kajian tentang rekrutmen jejaring terorisme dalam perspektif eksistensialisme Jempol Pasal Pasapa eksistensialisme ini menekankan kebebasan individu. Stata menekankan bahawa setiap manusia itu berhak dan bebas memilih jalan hidup mereka. Setengah anak muda yang hidup bebas mula terjebak dalam kejalan terorisme kerana mereka ingin dilihat kuat, bebas dan berani. Mereka juga sanggup mengambil risiko dan tidak lagi peduli pandangan masyarakat. Yang kedua ialah karya yang ditulis oleh Abdullah Abdul dan Nur Anissa Hafizah 2022. Tajuk karya ialah Pasti Modernisme dan Existensialisme dalam buku ini kajian terhadap catatan mahasiswa. Falsafah Existensialisme ini menekankan kebebasan individu. Existensialisme mempengaruhi anak muda untuk hidup bebas dan mengikut kehendak sendiri. Mereka menolak budaya lama dan mentaksir mana kehidupan berdasarkan pengalaman dan fahaman sendiri. Hal ini telah menyebabkan melakukan konflik identiti dalam masyarakat tentang dua kajian lepas yang dilakukan antaranya adalah Haliliti Jawa Rama Awang yang dilakukan pada tahun 2024 yang telah meneliti pemikiran uh, seorang keged dalam membentuk spiritual generasi Z iaitu melalui pendekatan beliau beliau telah menekankan bahawa konsep eksistensi ini melalui kebebasan individu dan tanggungjawab diri seperti yang diketengahkan oleh keged ini membantu remaja untuk mengenali diri mereka sendiri dan mencari makna hidup mereka yang sebenar beliau telah menyatakan bahawa generasi Z merupakan generasi yang sangat terdedah dengan uh, pengaruh teknologi digital yang membolehkan dan melemahkan uh, spiritual dan pembentukan nilai moral dan yang mereka sendiri. Justeru, beliau juga mencadangkan bahawa pemikiran etensialisme ini perlu uh, diintegrasikan kurikulum pendidikan untuk membantu remaja membina kehidupan yang lebih bermakna dan berlandaskan nilai moral dan kerohanian yang akan oleh Tegar Seteria pada tahun 2024 iaitu Potret Remaja di Era Digital dalam Perspektif Eksistensialisme. Beliau mendapati bahawa remaja sering meniru trend yang viral untuk menunjukkan eksistensi secara etis, menilai nilai moral dan spiritual dalam tindakan yang mereka telah lakukan. Kajian ini juga telah menunjukkan bahawa remaja kini cenderung mengejar populariti dan pengiktirafan yang selari dengan kebimbangan keget dengan identiti dalam masyarakat yang dipengaruhi oleh arus masa. Walaupun ada sesetengah remaja yang berani menunjukkan uh, diri mereka secara terbuka tetapi majoritinya masih belum sampai ke tahap LNC menurut pandangan kegiat itu. Kedua-dua kajian ini telah menekankan bahawa perlunya uh, pendekatan falsafah yang lebih mendalam untuk membantu uh, remaja generasi Z membina jati diri mereka sendiri dan mengandung cabaran teknologi dan membentuk kehidupan yang bermakna dan berteraskan nilai spiritual yang ada. Seterusnya kita pergi kepada dapatan kajian iaitu definisi melalui kajian yang dilakukan oleh Muhammad Atiullah, Abdul Hadi dan Siti Nur Anissa Hafizah dalam kajian pasca modernisme dan eksistensialisme dalam buku Indim menyatakan bahawa exist bermaksud wujud sebagai asas falsafah berasal daripada latin iaitu exist, existensi ex yang bermaksud keluar dan sistere bermaksud berdiri. Seterusnya dari segi estimologi iaitu exist keluar yang ber, membawa kepada cara manusia berada di dunia ini. Secara umumnya definisi dalam buku Indim menyatakan bahawa eksistensialisme ialah individu yang ingin menunjukkan diri dengan bersifat individualistik bagi mengesahkan kewujudan diri dan keinginan diri tanpa melibatkan orang lain. Seterusnya adalah kajian yang dilakukan oleh Azmi Zainal yang memberikan definisi berdasarkan kepada perspektif Syed Ramdan Al-Buti secara analisis kritis iaitu berinspirasikan kepada pemartabatan nilai manusia dan keunggulannya dalam kehidupan. Kajian ini juga menekankan eksistensialisme sebagai wacana kehidupan iaitu menunjukkan keunikan diri manusia yang berbeza. Dapat disimpulkan bahawa definisi berdasarkan kepada analisis kritis Muhammad Zaid Ramdan Al-Buti menyatakan bahawa manusia mencipta mana kehidupan sendiri dengan kebebasan dalam menentukan pilihan hidup tanpa kongkongan. Seterusnya, dari segi latar belakang pula, selepas berlakunya Perang Dunia Kedua, dunia dilanda kemusnahan besar yang menyebabkan ramai orang hilang arah dan mula mempersoalkan makna hidup. Ketika itu, masyarakat mengalami krisis nilai di mana struktur kehidupan berasaskan agama, ideologi dan norma sosial mula dipertikaikan kerana dianggap tidak lagi sesuai dengan realiti hidup yang keras. Dalam keadaan ini, muncul satu aliran falsafah yang dikenali sebagai eksistensialisme yang dipelopori oleh tokoh-tokoh seperti Jim Paul Sartre dan Albert Camus. Mereka berpendapat bahawa manusia tidak boleh bergantung pada sistem mutlak untuk mencari makna hidup. Sebaliknya, setiap individu perlu mencipta makna hidupnya sendiri melalui pilihan yang dibuat secara bebas dan bertanggungjawab. Falsafat ini memberi penekanan kepada kebebasan kesedaran diri dan bertanggungjawab pribadi dan ia telah mempengaruhi pelbagai bidang termasuk sastra, seni, pendidikan dan cara generasi muda berfikir pada masa kini. Seterusnya, konsep bagi falsafah ini juga menekankan kesedaran diri dan tanggungjawab terhadap pilihan hidup. Ia menolak kebergantungan kepada struktur tetap seperti agama ataupun ideologi. Manusia bebas memilih dan bertanggungjawab atas pilihan hidupnya sendiri serta ia menekankan keaslian hidup iaitu authenticity di mana manusia berani hidup ikut pilihan dan bertanggungjawab atas pilihannya. Pada masa kini, falsafah ini banyak dilihat dalam golongan generasi muda yang lebih suka mencari diri sendiri berbanding mengikut acuan tradisi. Hal ini dipengaruhi oleh isu, isu semasa, isu emosi, identiti, tekanan sosial dan psikologi. Oleh itu, kita dapat lihat generasi muda moden lebih mudah mengamalkan falsafah ini dan mula menunjukkan sifat-sifat terbuka terhadap semua perkara. Seterusnya adalah mengenal pasti elemen-elemen gaya hidup generasi muda yang dipengaruhi oleh pemikiran eksistensialisme. Yang pertama adalah pencarian jati diri dan makna hidup. Eksistensialisme menekankan kebebasan individu menentukan hidup dan bertanggungjawab atas pilihan sendiri. Tokoh seperti Sartre, Kierkegaard dan Camus percaya makna hidup dicipta bukan ditetapkan. Sartre menyatakan bahawa keberadaan datang dahulu sebelum makna. Generasi muda kini sering bertanya siapa aku dan mencari identiti melalui gaya, sakultur dan ekspresi diri iaitu bebas dari norma tradisional. Menurut Eric Ellison remaja berada dalam fasa pencarian identiti, memilih jalan hidup berdasarkan minat dan bukan paksaan. Sebagai kesimpulannya, anak muda makin cenderung pada eksistensialisme dengan menilai dengan menolak nilai lama, mencari makna hidup melalui pilihan dan pengalaman sendiri. Baik, yang kedua adalah kebebasan dalam membuat pilihan. Teori Rolome menggabungkan eksistensialisme dengan psikologi moden, iaitu membantu individu memahami diri, tujuan hidup dan menangani konflik dalaman melalui kebebasan dan tanggungjawab. Dalam karya The Meaning of Anxiety pada tahun 1950, Mayer menyatakan bahawa keresahan adalah pengalaman semula jadi yang mendorong manusia mencari makna dan membuat pilihan. Eksistensialisme menekankan kebebasan mutlak manusia untuk memilih. Generasi muda hari ini lebih berani menentukan hidup sendiri termasuk dalam pendidikan, kerjaya, hubungan dan gaya hidup walaupun bertentangan dengan norma. Ada yang bahkan memilih untuk tidak berkahwin atas prinsip pribadi. Rolomi percaya terapi sebenarnya membantu individu menyedari potensi dan kebebasan diri selari dengan falsafah eksistensialisme iaitu manusia bebas dan bertanggungjawab atas pilihannya. Thank mm -hmm. Seterusnya adalah menilai kesan positif pemikiran eksistensialisme terhadap nilai budaya dan agama dalam kalangan generasi muda. Yang pertama adalah kesedaran diri yang mendalam di mana pemikiran eksistensialisme ini dia mendorong generasi muda memahami diri, nilai dan tujuan hidup secara mendalam yang membantu mereka menilai budaya dan agama secara kritikal bukan menerimanya secara membuta tuli. Nilai budaya dan agama dilihat sebagai satu panduan bermakna dan bukan sekadar ritual. Generasi muda lebih menghargai makna rohani dan moral dalam kehidupan. Kematangan agama memberi kekuatan dalaman dalam menghadapi satu krisis identiti Menurut Dewi Sinta et al pada tahun 2024 menyatakan bahawa individu yang matang secara agama lebih tenang dan stabil emosinya Kesan positif yang kedua adalah mendorong tanggungjawab peribadi. Walaupun berasal dari barat, eksistensialisme memberi kesan positif jika ditafsir secara seimbang dengan nilai budaya dan agama. Ia juga menekankan tanggungjawab peribadi secara sedar dan bukan paksaan. Menurut Musharrafa Sulaiman Kurdi pada tahun 2023, pendidikan Islam bukan sekadar pengajaran ilmu tetapi bermakin kepada pembentukan nilai, norma dan kesedaran beragama yang lebih mendalam. Eksistensialisme ini juga membantu generasi muda menghayati agama dan budaya secara peribadi, membentuk identiti kukuh serta lebih yakin menghadapi cabaran hidup. Ia bukan menolak agama tetapi menguatkan penghayatan dan keimanan melalui kesedaran diri. Seterusnya kita beralih kepada kesan negatif yang pertama adalah berkaitan dengan kemerosotan pegangan agama di mana golongan remaja ini akan terpengaruh dengan ajaran yang dibawa oleh tokoh-tokoh eksistensialisme iaitu seperti tokoh Jean Paul Sartre di mana tokoh ini membawa ajaran seperti menolak kewujudan Tuhan, manusia bebas sepenuhnya kemudian uh, hidup ini tiada makna yang tetap Golongan remaja ini yang tidak percaya terhadap kewujudan Tuhan tidak akan dianggap ataupun dikategorikan sebagai golongan etis tetapi mereka ini akan dianggap sebagai golongan yang mengabaikan agama sehingga menimbulkan impak yang negatif, uh, misalnya golongan remaja ini akan uh, meninggalkan ibadah kemudian mempersoalkan agar, ajaran agama tanpa ilmu dan mereka juga akan mementingkan logik berbanding dengan uh, wahyu, menyebabkan uh, wujudnya budaya hedonism yang kritikal serta uh, timbulnya kerosakan kerohanian dan juga saksian khususnya dalam golongan remaja itu sendiri sehingga membawa kepada ketidakseimbangan jiwa Kemudian a uh, nilai negatif yang kedua adalah berkaitan dengan polarisasi nilai budaya yang kolektif. Itu di mana uh, polarisasi nilai budaya kolektif ini berkaitan dengan perpecahan dalam masyarakat setempat. Uh, budaya eksistensialisme ini menyumbang kepada pengasingan diri iaitu golongan remaja itu sendiri uh, terhadap masyarakat ataupun orang di sekeliling di mana wujudnya budaya uh, individualisme yang melampau dalam kalangan golongan remaja sehingga mereka ini menolak norma sosial dan juga terli tidak terlibat dengan komuniti di sekeliling khususnya uh, ibu bapa itu sendiri juga lah misalnya mereka ini tidak hormat antara satu sama lain khususnya tidak hormat terhadap ibu bapa mereka dan semangat uh, komuniti serta sikap kerjasama akan menjadi luntur. Um, peneraian uh, nilai budaya kolektif ini juga boleh menjadi pemangkin kepada ketidakharmonian sesebuah komuniti yang menyebabkan gangguan kepada pembangunan kolektif antara masyarakat sekeliling. Peneraian nilai kolektif ini dapat dilihat apabila uh, jati diri remaja menjadi semakin lemah, kemudian tidak menghargai tradisi, uh, sikap individualistik yang muncul dan juga ketidakseimbangan identiti budaya dengan pemikiran moden. Seterusnya kita beralih kepada carangan pendekatan uh, pendidikan atau sosial Bagi menyeimbangkan pemikiran bebas dengan nilai tradisional Di mana carangan yang pertama adalah berkaitan dengan pendidikan berteraskan nilai moral dan juga peranan ibu bapa Uh, pendidikan ini dapat menekankan nilai-nilai murni -nilai seperti nilai tanggungjawab, toleransi, uh, kesopanan kerjasama dan sebagainya Ianya dapat disampaikan dalam bentuk pengajaran melalui sukatan pembelajaran di sekolah Seperti uh, dimasukkan dalam subjek-subjek tertentu Contohnya subjek sivid dan keluarga negaraan, bahasa Melayu dan uh, juga uh, subjek pendidikan agama Islam dan moral Kemudian dari segi aktiviti kognitif ini juga dapat membantu memperkukuhkan pembentukan nilai sasaran dalam diri pelajar yang membolehkan golongan uh, remaja ini bersedia dalam mengamalkan uh, pemikiran bebas yang sempat dan juga beretika. Kemudian dari segi peranan keluarga juga, iaitu khususnya golongan ibu bapa itu sendiri, mereka ini perlu mencorok ataupun mendidik anak-anak mereka daripada kecil ataupun sejak awal. Sebab kata peribahasa, melentur puluh biarlah dari remunyak. Kemudian ibu bapa ini juga perlu menjadi uh, contoh teladan agar dapat membentuk nilai dalam diri anak-anak kerana uh, Sabda pernah berkata bahawa uh, Ibu bapa inilah anak-anak ibarat kain putih. Ibu bapa lah yang perlu mencorak anak-anak sama ada menjadi uh, Nasrani ataupun uh, Majusi. Dan uh, cadangan yang kedua adalah berkaitan dengan pemerkasaan pendidikan Islam dan juga kerohanian. Di mana pendidikan Islam dan kerohanian ini akan menjadi benteng kepada uh, golongan remaja dan juga membimbing remaja berlandaskan nilai kerohanian dan juga wahyu khususnya remaja yang beragama Islam lah. Kemudian ia juga menjelaskan nilai-nilai Islam yang boleh diaplikasikan dalam diri remaja agar tidak berlaku perkara yang negatif atau perkara yang tidak diinginkan terutamanya dalam kebebasan hidup. Contohnya seperti kebebasan melampau, seperti pergaulan bebas dan budaya hedonism yang melampau. Dan pemerkasaan ataupun carangan pemerkasaan pendidikan Islam dan kerohanian ini boleh dilakukan melalui program-program tertentu. Misalnya seperti di konsilin, program penselin, program ceramah agama, forum forena dan sebagainya. Kemudian yang ketiga adalah berkaitan dengan saluran media dan juga teknologi. iaitu uh, media dan teknologi ini menjadi uh, medium kepada penyebaran maklumat yang dapat mempengaruhi pembentukan pemikiran remaja pada hari ini. Kemudian uh, menekankan pendidikan literasi media sosial agar pengguna khususnya golongan remaja itu sendiri menyebarkan maklumat yang berfaedah dan bermanfaat. Kemudian uh, media dan juga teknologi ini menjadi wadah bagi mengadakan uh, kempen digital ataupun elektronik dalam uh, meningkatkan kesedaran tentang kebebasan yang seimbang dan juga kebebasan yang sihat kepada golongan remaja dan juga uh, melalui penyebaran media dan teknologi ini kita dapat uh, menyebarkan nilai-nilai yang positif seperti nilai empati, kesederhanaan, hormat dan sebagainya yang menyebabkan uh, melalui pemerkasaan media dan juga teknologi ini kita dapat membentuk budaya maya yang sihat serta mengajar masyarakat hidup uh, dalam kebebasan yang seimbang dan juga beretika atau kita kata sebagai kebebasan yang sihat kesimpulannya, falsafah eksistensialisme ini menekankan kebebasan, perjalanan makna hidup dan tanggungjawab individu. Ia memberi pada anak muda untuk memilih jalan hidup sendiri. Namun jika disalah tafsir, boleh membawa kepada masalah seperti kehilangan arah, tekanan emosi dan peruntuhan akhlak. Oleh itu, pendidikan, keluarga dan media perlu memainkan peranan penting dalam membimbing pemikiran ini agar seimbang antara kebebasan dan nilai tradisional.